Gigi lah. Tak kisah, nanti pindah kat Peter. Gigi lah. Ayah bunyi. Wow. Itu dia Azrul. Peserta seterusnya, Hasib Fazil dari Nigeria. Ini Fatul lah. Yeah. Jauh je. Jauh. Ya, tadi kau. Woo! Boleh, boleh pasal. Boleh pasal. Boleh kentut ni. Eh, lubang. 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 Eh, sekali, sekali. Lekak. Bagi mami dah tahu lah. Oh, serakam. Ya, ni dia atlet. Siapa kali pernah buat? Okay, next. Perempuan pula. Okay. Atlet.